Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Ashraf bin Mahat. Alhamdulillah, saya telah memperolehi 7 A plus dan 3 E dalam SPM pada tahun lepas 2012. Saya juga seorang pelajar yang datang daripada sebuah keluarga yang ditaja oleh Lembaga Zakat Selangor sejak daripada tahun 2002. Allah, kalau ada rezeki, saya ingin menjadi engineering. Kalau nak lebih spesifik, dalam bidang mekatronik sebagai inventor. Tujuan saya nak jadi inventor ni, saya nak keluarkan keluarga saya daripada kemiskinan.